Apa kau mewarnakan kuku? Harang cat kuku orang lelaki-lelaki. Faham? Ha. Dah rapuan? Boleh. Rapuan mana? Yang telah bersuami. Imam Nawawi sebut dalam kitab Syarah Muslim, dalam kitab Fatawa Imam Nawawi, dia kata gua ni, tahmirul asabek yajuzu lin nisa wa yahrumu 'ala dzukur. Mengecat merah, warna-warna merah pada jari-jari ini haruh bagi laki-laki, diharamkan bagi orang perempuan. Ha, jadi orang perempuan boleh nampak. Nampak? Ha, maka syaratnya untuk dipertontonkan kepada suaminya. Cak benda anak Ina, Ina boleh. Dah cak kuku tu macam orang putih merah gitu boleh tak? Boleh juga. Dalam kitab, kitab Mutaakhirin menyebut boleh. Antaranya dalam kitab Al-Mufassal fi Ahkamil Mar'ah. Nah, Syekh Abdul Karim Zaidan orang di Iraq buat tesis dalam kitab ini, ada mengambil perkataan dari kitab-kitab Mu'tabar, kitab-kitab Turah dulu, kumpulkan fatwa-fatwa tentang merah jari ni. Faham? Ha, jadi boleh orang pakai cak kuku. Cuma ulama buat syarat, kalau mu nak mandi, nak wuduk, wajib kena tanggal. Kerana dia manik, dia menghalang air sampai ke kuku. Faham lagi? Neh? Ha, kuku kaki boleh, kuku tangan boleh. Untuk suami-suami. Sebab orang lelaki kalau tengok merah-merah gini sikit, memang dia seronok. Betul tak? Neh? Ha, kuku kotor beropong itu. Faham tak? Suami tengok loga, tengok kuku. Tu yang duk main tamah lera. Faham tak? Rul 10. Neh? Ha. Dah bini tak pandai beri lah. Hak kedah tu comel nak nak pergi teranu. Ho ni ke ni? Merah atas ni. Sini je. Faham? Kita minum air, makan mi goreng, sembuh mulut-mulut tengok. Tak? Tambah mi goreng satu, kuah lebih sikit. Lada susu ke bawah. Ho. Pasal apa? Pasal di rumah tak comel? Tahu tak? Bini kita di rumah pakai shadow tak? Rumah bini. Balik lagi. Pakai tak? Tak ada. Berak ada orang mati. Oh. Padahal orang mati dah nampak dia. Lama kok. Eh, orang mati dah mek. Mana nampak mu? Faham tak? Mu lama gambir tak apa atas ni. Faham? Ning kuning bila nak pergi jalan. Faham? Ning bahagian orang aluh lah kat atas mata. Nak pergi minta-minta tu. Mulut ni. Lama. Mulut anak anjing. Faham? Betul pula dengan tisu ni. Tak, bagi anak pergi jalan rumah kita mau balik lagi, mau tengok bini mau ada tak atas kelapa air shadow ada tak? Tak ada. Nyoh bekas parut ni 3-4 kuping nyoh tak ada duduk atas kening. Haa, tu kata rupang neh. Haa, jadi boleh pakai cat kuku, dan kalau suami suruh menjadi suatu kewajipan. Tunggu, dia menarik perhatian. Tunggu, kita balik lagi, kita tengok bini kita kalau dia pakai cat kuku gini, muka lawa-lawa apa tengok kita, tak keluar rumah dah. Kalau nak ngaji kita, batal. Ngaji mana esok? Faham tak? Tapi rupa tak anda. Lepas tu laki main luar. Laki pergi jalan luar, main beli jorang dua batang, pacok pergi ke sungai, makuk. Faham tak? Eh? Dah bini duduk sepang. Lawa kakak utih ada bini dia. Faham tak? Bini dia lawa pada malam mengating. Lepas tu kak berat nanang. Nak tekok kelari macam kucing melong bini. Tekok bawa bab pecah, tiok. Faham? Ha. Rambut macam hatu kat limah, serengeh. Nah. Ha. Pakai cat kuku, laki muda tebik rumah malam ni. Nah. Laki balik buka pintu, hek, tua dah, laki 70, bini 64. Faham tak? Tapi cat kuku wak merah. Nah. Ha, laki buka, hek. Ijah. Tengok kaki gedik kata. Merah ni kuku kaki. Ha, kaki gapo ni lah. Gapo dah. Dah, kada kaki hitam. Mana? Dah paisa tadi pergi kejar mula nak itik lepas. Mana? Hitam kaki. Lagi tengok merah. Allah. Ada. Selok ngak tengok. Hmm, dak makan benda nampak tangan mula merah kata. Apa ni orang omel lah. Habis tak kenal lah. Bini habis lah ni. Lejau. Faham tak? Haa. Haa tu tengok ha. Sebeh lepa gitu kot tikak. Piyong. Faham tak? Haa. Cak kuku punya bahasa boleh. Tapi ingat kalau jenis bukan bahasa Ina, jenis berjiring,
wajib kena cabut kalau nak mandi junub ataupun nak berwuduk. Soalan yang ke-2 lah.